Tapi kalau saya boleh sebut di sini, bacuk jangan marah. Kalau tengok kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri, contohnya Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis contohnya. Arau di Perlis satu ekar 60,000. Arau tanah di Selangor satu ekar. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak sekolahkan Rafizi Ramli. Saya nak tarbiah Rafizi Ramli tentang sejarah Malaysia. Saya malu yang Rafizi Ramli ini, bekas MCKK, Malay College Kuala Kangsar, membuat satu kenyataan yang bodoh di dalam parlimen hari ini dan menunjukkan kejahilan dia tentang sejarah Malaysia. Dia kata, empat negeri Melayu ni, Kedah, Perlis, Terengganu, Kelantan, bergantung kepada kerajaan pusat untuk duit. Kalau tak ada duit dari kerajaan pusat, empat negeri ini, Kedah, Perlis, Terengganu, Kelantan, makan pasir. Rafizi Ramli dengan bongkak, takabur, dengan penuh kejahilan telah menunjukkan yang dia ni otak lekat, letak dekat lutut. Inilah contoh, otak letak dekat lutut. How can Rafizi say something like that? Rafizi Ramli, either dia jahil atau mungkin dia ingat kita ni jahil. Jadi dia boleh berdiri di parlimen dan boleh menipu rakyat Malaysia dan mengeluarkan kenyataan yang tidak berasas, tidak berfakta dan cerita dongeng. Tahun 1948, apabila Persekutuan Tanah Melayu atau Federation of Malaya ditubuhkan, maka under the Federation Agreement, perjanjian ya, agreement ya, it was melalui perjanjian bahawasanya empat negeri Unfederated Malay States akan digabungkan di bawah Persekutuan Tanah Melayu together with the Federated Malay States and Straits Settlement. So what happened was, British telah membuat satu perjanjian dengan empat negeri itu. In fact, dengan semua negeri lah. Tapi yang empat negeri yang sedang dikutuk oleh Rafizi tadi itu, iaitu di Unfederated Malay States ataupun Terengganu, Kelantan, Kedah dan Perlis, bahawasanya British akan mengambil alih pentadbiran through federalization. Maknanya satu persekutuan yang akan ditubuhkan. Persekutuan Tanah Melayu. Dan the federalization yang dulu, maknanya the states were run from Singapore. Dan sebelum tu dari India, in fact. So, lepas tu, the colonial office London tu transfer kuasa ke Singapore. Dan maknanya pentadbiran negeri-negeri ni pindah ke Kuala Lumpur di bawah Federation Agreement. Dalam Federation Agreement tu, cukai yang sebelum ni, sebelum tahun 48, cukai ni yang dipungut, which is collected oleh negeri-negeri, akan sekarang ni dipungut, will be collected by the federal government. Dan dalam perjanjian tadi tu, the federal agreement ataupun the Malaysian agreement, menjadi tanggungjawab kerajaan pusat ya, menjadi tanggungjawab kerajaan federal untuk memberi grant, memberi pinjaman dan memberi pembangunan kepada tiap-tiap negeri. Kerajaan pusat cuma boleh ambil cukai. Tapi cukai itu kena dikembalikan kepada tiap-tiap negeri dalam bentuk pembangunan, grant dan pinjaman. So yang Rafizi duk kata ni, kerajaan negeri ni, empat negeri Melayu ni bergantung kepada kerajaan pusat. Memang betul. Bukan empat negeri Melayu, semua negeri, termasuk negeri Pulau Pinang ataupun Perak ataupun Selangor juga. Kalau duit tak diberi kepada Pulau Pinang, Selangor, Perak, Johor, tak kisahlah negeri mana, Sabah, Sarawak. Kalau tak beri duit, semua negeri itu bankrupt. Bukan saja negeri Melayu, negeri bukan Melayu pun bankrupt. Sebab mereka sudah tidak ada cukai. Mereka sudah tidak boleh collect tax, pungut cukai. Benda ni sudah diambil alih oleh pusat. Kalau tak mau beri duit kepada negeri, okey, tak ada hal. You can stop giving funds to the state. Jangan beri pinjaman. Jangan beri grant. Jangan beri pembangunan. Cancel everything. Yeah? Tapi you kena cancel also cukai. Cukai yang kerajaan pusat ambil tu, yang kerajaan pusat pungut tu, kerajaan pusat kena serah balik ke negeri. Biar negeri collect cukai masing-masing. They collect their own tax macam dulu. Macam sebelum tahun 1948. Masa sebelum tahun 1909. Apabila British ambil alih kuasa di Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis dari Raja Thailand. From the King of Thailand tahun 1909. Masa tu, negeri-negeri. Beberapa ahli parlimen pembangkang naik angin di Dewan Rakyat hari ini selepas tidak berpuas hati dengan kenyataan Menteri Ekonomi, Rafizi Ramli, bahawa empat negeri ditadbir pembangkang masih bergantung kepada peruntukan Kerajaan Persekutuan untuk melaksanakan projek.
Kenyataan itu menyebabkan Dewan kecoh kira-kira 10 minit, selepas beberapa ahli Parlimen Perikatan Nasional, PN, termasuk Dato' Sri Dr. Shahidan Kasim, PN Arau, Dato' Awang Hashim, PN Pendang, dan Dato' Dr. Nik Muhammad Zawawi Salih, PN Pasir Putih, bangkit mempersoalkan kesahihannya. Terdahulu, Rafizi menjawab soalan Mohd Syahir C. Sulaiman, PN Bachok, mengenai pendirian kerajaan dalam menggalakkan kerjasama rentas negeri termasuk dalam kalangan negeri pembangkang. Kalau saya boleh sebutkan, Bachok, Mohd Syahir, jangan marah. Kalau tengok kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri, contohnya Kelantan, Terengganu, Perlis dan Kedah, mereka masih bergantung kepada peruntukan kerajaan persekutuan untuk laksana projek di negeri mereka. Kalau saya boleh sebut di sini, Bachok jangan marah. Kalau tengok kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri, contohnya Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis contohnya, mereka masih lagi bergantung kepada peruntukan persekutuan untuk melaksanakan projek dalam negeri mereka pun. Jadi soal dia, jadi itu satu perkara yang saya tengah tengok sekarang sebenarnya. Kerana ia tidak berlaku adil kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri-negeri lain yang telah lama tidak diberikan peruntukan persekutuan. Ya. Sebagai menteri jawapan yang bertanggungjawab ini, kepada ya, saya tengah negeri. Menjawab Dato' Speaker. Dia kena ingat. Saya tengah menjawab. Nilai tanah, ruang. Nilai tanah di Perlis berlain dengan Selangor. Jawapan yang tidak berfikiran waras. Ya, betul. Tak berfikiran Datuk, waras. Dato' yang diperkua. Baik. Bila jawapan itu, itulah faktanya. Arau, betul, jangan bukan dia tidak waras, itu fakta. Federal government ni siapa? Fakta terima. Kena diterima dengan rela hati. Federal government hak bersama. Itu apa salah federal Arau, itu fakta. Nilai Arau di Perlis 1 ekar 60,000. Nilai tanah di Selangor 1 ekar 60,000. Arau, itu fakta. Tapi sebut terimalah dengan hati terbuka. Dia punya. Jangan baik, pula baik, menyanggah. Baik. Semua duduk, semua duduk. Fakta pun Arau bumbu marah. Baik. Janganlah marah, terimalah hakikat. Eh, kamu menteri ke apa ni? Saya bantu menteri saya. Jangan sibuk. Saya bantu menteri saya. Ya, baik. Tan Sri. Faktanya begini, Menteri sedang memberi jawapan. Mungkin anda tidak setuju. Mungkin, tak, bukan macam ni. Tetapi Tan Sri. itu ialah fakta yang sedang menteri berikan. Kalau sekiranya menteri mengelirukan dewan, masukkan usul. Kalau nak jawab, untuk nak jawab menpolitik. Tapi kalau saya boleh sebut di sini, Bachok jangan marah. Kalau tengok kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri, contohnya Terengganu, Kelantan, Kedah, Perlis contohnya, mereka masih lagi bergantung kepada peruntukan persekutuan untuk melaksanakan projek dalam negeri mereka pun. Jadi soal dia, jadi itu satu perkara yang saya tengah tengok sekarang sebenarnya. Kerana ia tidak berlaku adil kepada perbadanan kemajuan ekonomi negeri-negeri lain yang telah lama tidak diberikan peruntukan persekutuan. Ya. Sebagai menteri jawapan yang bertanggungjawab ini, kepada dia, saya tengah negeri. Menjawab Dato' Speaker. Dia kena ingat. Saya tengah menjawab. Nilai tanah di Perlis berlain dengan Selangor. Jawapan yang tidak berfikiran waras. Ya, betul. Tak berfikiran Datuk, waras. Dato' yang diperkua. Baik. Bila jawapan itu, itulah faktanya. Arau, betul, jangan bukan tidak waras, itu fakta. Federal government dia ni siapa? Fakta kena diterima dengan nyata, dengan rela hati. Federal government hak bersama. Itu apa salah federal Arau, itu fakta. Nilai Arau di Perlis 1 ekar 60,000. Arau, nilai tanah di Selangor 1 ekar 60,000. Arau, itu fakta. Tapi sebut terimalah dengan itu, hati terbuka. Dia punya. Jangan pula menyanggah. Baik. Semua duduk, semua duduk. Fakta pun Arau bumbu marah. Baik. Janganlah marah, terimalah hakikat. Eh, kamu menteri ke apa ni? Saya bantu menteri saya. Jangan sibuk. Saya bantu menteri saya. Ya, baik. Tan Sri. Faktanya begini. Menteri sedang memberi jawapan. Mungkin anda tidak setuju. Bukan macam ni. Tetapi itu ialah fakta yang sedang menteri berikan. Kalau sekiranya menteri mengelirukan dewan, masukkan usul. Kalau nak jawab, untuk nak jawab main politik, tak payah jawablah. Pendang dua. You want to say? Baik, saya tutup menteri jawab. Untuk Kementerian Ekonomi. Pendanglah satu lagi ya.